الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المقضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la 'ilma illa ma 'allamtana innaka antal al 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al 'aliyyil 'azim Mari sama-sama kita membaca sayyidul istighfar اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت الحمد لله Pada petang ini muslimin muslimat sekalian kita dapat sambung seperti biasa kuliah harian kita pagi petang kita menggunakan kitab 40 kisah menarik dari al-Quran muka surat 5 tajuk yang kedua segalanya milik Allah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم Surah Al-Baqarah, ayat 142. Dekat perkataan, An-qiblatihimul-lati. An-qiblatihimul-lati ni ada tiga cara baca. Tiga qiraat. Yang pertama macam kita baca, An-qiblatihimul-lati. Bacaan yang kedua, An- qiblati himil hi himil lati dan qiraat ketiga an qiblati humul lati dibaca dengan hum humul lati jadi di situ dalam ilmu qiraat ada tiga baca tiga-tiganya tu sahih kalau ayat ni ayat sambung aqiblatihimul lati betul eh? Aqiblatuhumullati Betul juga Aqiblatihimillati ha, Pun betul Tiga kiraat ah. Itu bagi yang mengaji kiraat ah lah Apa maksud ayat ni? Surah Al-Baqarah ayat 142 Maksudnya Orang-orang bodoh Ini terjemah perkataan As-sufaha Jamak Safih As-safi As Safi ni bodoh Jahil tak apa, jangan bodoh Jahil tak tahu Bila diajar, insya Allah dia tahu Anak-anak kita tak mengaji sekolah Dia tak tahu Dua tambah dua, dia tak tahu Lepas dia mengaji sekolah, dia tahu Dua tambah dua, empat ha, Daripada jahil, dia jadi alim Sudah mengetahui Safih ini orang bodoh yang kalau diajar pun tetap bodoh. Dua. Tambah dua. Berapa? Dia kata dua. Ni dua. Tambah dua. Cuba bilang. Satu, dua, tiga, empat. Ha, dua tambah dua berapa? Tiga dia kata. Itu ha, Safih. Memang. Memang bodoh lah. Tapi orang Melayu ni kalau kata bodoh. Dia okey lagi. Jangan kata jahil. Jahil dia marah. Hang ni jahil. Oh, ah maaf. Hang bodoh. Dia gelak. Uh, bodoh. Boleh terima. Bodoh. Sebenarnya bodoh ni ajak pun tak terti juga. Dungu. Dungu. Blah. <laughs> uh, jahil. Dua. Tambah dua. Dia tak tahu. Lepas dia mengaji matematik, cikgu ajak-ajak. Oh, faham. Faham. Apa-apa faham, faham. ilmu pun kita tak tahu. Kita jahil. Lepas faham. Oh, Alhamdulillah. Faham. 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 Okey. Okey. Okay. Dapat. Dapat. Faham. Okey Kalau bodoh ni, ajak hak mudah pun dia tak kerti. Itu safih. Dua tambah dua berapa? Satu dia Dua tambah dua. Kita kata ni dua. Tambah lagi dua. Dua ni. Ni tiga ni empat. Dua. Cuba bilang ada empat kan? Ha? Dua tambah dua berapa? Uh, sepuluh. Allahu Akbar. Sebab tu Imam Syafi'i dalam syair dia. Orang nak mengaji ni kena ada kecerdikan, ada potensi untuk cerdik. Akhi lantana lal ilm illa bisittatin. Sedaraku kata Imam Syafi'i, kamu tak akan dapat ilmu melainkan kamu ada enam sifat ini. Yang pertama, zakain ataupun zakaun. Cerdik. Boleh cerdik ya. Kalau bodoh, gila kata sang ajilah. Hmm, Allah Taala sebut bodoh. Safih. Allah sebut sufaha. Orang-orang bodoh. Saya kulu sufaha. Orang-orang bodoh yang kurang akal pertimbangannya akan berkata. Nipah tak kata lagi. Nepa akan kata. Ini mu'jizat. Allah nak suruh Nabi tahwilul qiblah. Berubah qiblah. Nabi semayang di Madinah mengadak ke arah Baitul Maqdis. Masjid Aqsa Palestin. Allah nak ubah suruh Nabi mengadap Kaabah. Dan Allah bagi tahu sa satu akan tak lama lagi lepas berubah semayang mengadap kiblat saya kul akan kata siapa kata as-sufaha orang-orang bodoh ni pun mesti kata ni pun mesti komplain ni pun mesti kritik ni pun tak kata lagi ni pun tak kritik lagi tapi Allah tahu dah Geng-geng bodoh ni mesti komen, mesti kritik, mesti kata kat Nabi. Allah habaq saya siap, siap. Sa. Sa ni orang panggil istiqbal qarib. Akan datang tak lama lagi. Kalau saufa, akan datang juga tapi lambat lagi. Ah ha, macam neraka. Ah ha, kamu akan tengok neraka. Kamu akan tahu hakikat panahnya neraka. Saufa ta'lamun kala سوف ta'lamun. سوف tu jauh sikit nanti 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 kala sa akan kami sun lah dekat tak lama Allah habaq siap-siap saya ku yaqulu berkata sa tu akan akan berkata orang-orang bodoh siapa sufahak ni orang oh, yahudi akan kata kat nabi musyrikin Mekah akan akan kata kat nabi saya kul al munafiqun juga orang-orang munafik. Tiga golongan ni akan caci, akan kutuk, akan kata kat Nabi. Pasal polah Muhammad ni tak konsisten, sekejap menghadap Kaabah, mai Madinah menghadap Masjid Aqsa, lepas pada tu dia menghadap Kaabah balik, dia U-turn. Ha, kalau ahli politik ni pun akan kata U-turn. Ubah kita adalah agama Hak macam ni bukan U-turn Yang macam ni bukan tak konsisten Tapi ini dipanggil Mansuh Allah mengubah mana Allah memansuhkan Hukum lama dengan hukum baru Dipanggil Mansuh Dan ijma' ulama' Mansuh ni ada banyak Dalam sejarah hidup Nabi ni Banyak kali Allah ubah Hak boleh, tak boleh Hak halal kepada haram Allah ubah dan perkara pertama yang Allah mansuhkan, tajuk mansuh pertama. Awalu syai'in Perkara pertama, tajuk pertama mansuh ialah pemansuhan solat mengadap Baitul Maqdis dengan perintah Allah. Mengadaplah ke arah Kaabah, Mekah, Masjidil Haram. Itu mansuh pertama dalam Quran. Awalu mayansakullah fil Quran tahwilul qiblah. Perkara pertama yang Allah mansuhkan dalam Quran ialah perubahan kiblat. Allah tak bagi semayang menghadap Baitul Maqdis. Sejarahnya begini. Semayang mula disyariatkan selepas Nabi pulang dari Isra' dan Mi'raj. Nabi pulang dari Isra' dan Mi'raj, Allah fardukan solat lima waktu. Salat pertama yang Nabi salat bersama Malaikat Jibril. Sahabat-sahabat tak salat lagi. Bersama Malaikat Jibril. Iaitu salat Zohor. Nabi salat dengan Jibril berapa hari? Tanpa diajak para sahabat. Nabi dengan Jibril saja dua hari. Hari pertama semayan Zohor, Asak, Maghrib, Insya Subuh. Di awal waktu. Hari kedua pula Jibril mai lambat semayang akhir waktu. Kita baca dah dalam kitab 40 hadis fil ahkam tentang hukum fiqah. Di Mekah sebelum Nabi berhijrah Nabi semayang mengadap mana? Ada satu pendapat kata Nabi mengadap Kaabah. Ada pendapat kata tak di Mekah pun Nabi mengadap Baitul Maqdis. Tetapi ada ulama ambil jalan tengah. Sebelum hijrah, Nabi mengadap Kaabah dan Baitul Maqdis. Two in one. Macam mana? Sebelum Nabi berhijrah ke Madinah, Nabi mengadap Kaabah. Pasal Nabi dengan Jibril semayang dekat Kaabah. Ada tempat mozek nama Musalla Jibril. Tuan-tuan tengok dalam Google Image. Boleh tengok Musalla Jibril dekat dengan pintu Kaabah maknanya nabi sembahyang menghadap Kaabah sembah Allah arahnya Kaabah tapi ada ulama menggabungkan di Mekah sebelum nabi hijrah nabi menghadap Kaabah dalam masa yang sama nabi menghadap Palestin pasal apa sebab menghadap ke pintu Kaabah itu arah sana dipanggil Syami kan ada rukun Iraqi rukun Syami jadi nabi menghadap ke arah Syam Nabi mengadap ke arah Palestin. Memanglah depan Nabi Kaabah, tapi Kaabah kan dia empat segi. Boleh saja Nabi mengadap kok nu kok nis. Kaabah kan dia empat segi. Depan tu ada lengkungan Hajar Ismail tu pun Kaabah juga. Kenapa Nabi pilih sudut hak ni? Hak ada pintu Kaabah kok belah ni kok belah ni. Sampai sekarang imam pun sembahyang kok tu. Hajar apa tu, uh, maqam Ibrahim pun ada belah-belah tu. Pasal apa? Pasal dengan berdiri menghadap Kaabah tu secara tak langsung menghadap Syam, menghadap negara Syria, Jordan, Palestin, Masjid Aqsa pun ada belah tu. Ha, jadi kita tak usah bincang lah Sebelum Nabi Hijrah, Nabi mengadap Aqsa ke mengadak Kaabah? Ya, mengadap Kaabah dalam masa yang sama mengadap Aqsa sekali. Dua dalam satu. Kelihar ke tak kelihar? Faham ke tak faham? No? Ah. Kemudian Nabi kita berhijrah ke Madinah. Dekat-dekat nak sampai Madinah, Allah perintahkan Nabi semayang tak boleh menghadap Kaabah, kena menghadap Baitul Maqdis Aqsa. Ha, uh, Taklifan liqulu bil Yahud ahli kitab uh, supaya nak tarik hati orang-orang uh, Yahudi yang ada di di Madinah. Lama mana Nabi semayang menghadap Baitul Maqdis? Sahabat kata Sayyidina Barak bin Azib kata 16 bulan atau 17 bulan kami semayang dengan Nabi menghadap Aqsa tak menghadap Mekah tak menghadap Qiblat Kaabah di Mekah 16 bulan tu setahun setengah dan ada riwayat 17 bulan tak apalah 16 ke 17 bulan Nabi duduk menghadap Aqsa itu pun Nabi kena kata juga orang Yahudi Perli Nabi. Nabi kata, dia bawa ajaran Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bina Kaabah. Dia lahir di Mekah. Siapa dia tak mengadap kot tu? Duk mengadap kot kami ni? Siapa? Duk mengadap ke Palestin. Nabi Allah suruh Nabi patuh. Kerana Nabi-Nabi lain, Bani Israel, Nabi Musa, Nabi Harun, semua semayang mengadap Baitul Maqdis. Jadi, untuk satu arah, untuk perpaduan, untuk kebersamaan... Nabi mengadap ke arah Baitul Maqdis tapi duk kena kata, duk kena hina, duk kena perli ejek tu macam-macam. Maka Nabi lebih suka kalau boleh Nabi nak Allah turunkan arahan mengizinkan Nabi mengadap ke arah Kaabah di Masjidil Haram Mekah. Nabi kerap mendongak ke langit. Kalau kita baca Quran kita akan jumpa ayat qad nara taqalluba wajhika Fis sama sesungguhnya kerap kali kami melihat engkau mendongak memandang-mandang ke arah lelangit nabi mengharapkan tuhan ayat baik uh, dah uh, setahun lebih dah maka Allah suruh nabi fa wali wajhaka syatral masjidil haram Allah Taala suruh fa wali wajhaka syathr Allah faham isi hati nabi dan memang sejak azali lagi Allah taala merancang kiblat ini sekejap ke Baitul Maqdis kemudian sampai tempoh dia cukup tempoh Allah suruh Nabi mengadak ke arah al-Masjidil uh, uh, Haram Mekah Allah tahu lama dah ilmu Allah sejak azali lagi apa ni apa nak kata ni apa nak kutuk pun Allah tahu dah sebab tu Allah Abang saya siap, siap. sa saya akan kata dekat kamu akan hina kamu siapa as-sufaha orang-orang bodoh jamak safih jamak taksir ini sufaha minan nas kita baca terjemahan dia maksudnya orang-orang bodoh ni pun bukan bodoh ni pun ahli kitab ni cerdik tapi bagi Allah mereka ni bodoh bodoh pasal apa sebab mereka buat-buat bodoh dalam kitab Taurat dalam kitab Injil dah cerita dah sifat-sifat nabi akhir zaman semayang dia dua arah Mula mengadap kot ni beberapa bulan, setahun lebih. Setahun lebih, enam belah bulan, tujuh belah bulan. Dalam kitab ni pun ada sebut sifat Nabi akhir zaman semayang dua arah. Nabi-Nabi sebelum-sebelum tu semayang tu duduk macam tu je. Dalam kitab mereka ada sebut Nabi akhir zaman dia akan semayang setahun lebih ke satu arah. Kemudian Allah suruh dia ubah. Ubah ni mansuh. Apa makna mansuh? Raf'ul hukmi. Diangkat hukum. Dibatalkan dalil lama dengan dalil baru. Kena ada dalil. Dalil baru membatalkan dalil lama. Ulama usul fiqh bincang ini dalam tajuk. Hadis Nabi, sunnah Nabi dimansuhkan dengan ayat Quran. Apa maksud? Uh, Nasuh sunnah bil Quran. Dimansuhkan sunnah, yakni hadis, dibatalkan hukum. Dalil hadis dibatalkan dengan ayat Quran. Kan Nabi semayang 16 bulan, 17 bulan tu disebut dalam hadis. Allah suruh Nabi semayang 16 bulan ke arah Baitul Maqdis. Arahan itu ada dalam hadis. Kemudian Allah mansuhkan dengan ayat Quran. Jadi ayat Quran ini fawalli wajhaka syatral masjidil haram memansuhkan hadis Nabi semayang 16 bulan, 17 bulan dalam kitab usul fiqh tajuk mansuh an tajuk mansuh ini dia duduk dalam mansuh ada aksam ada banyak pembahagiannya antaranya ialah naskhus sunnah pemansuhan hadis bil Quran dengan ayat Quran orang kata pasal apa sat dia semayang ke Baitul Maqdis sat ke Kaabah awak dia ni Allah jawab kalau orang tanya soalan tu habaq kat pa suka hatilah ikut suka Allah lah Timur, barat, utara, selatan. Ha Allah. Allah nak suruh mengadap ke mana? Suka hati je lah. Ikut suka Allah lah. Ha tu ya ayat. Qul. Sekejap kita baca. Qul lillah al-mashriqu wal-maghrib. Katakan kepada mereka. Ha Allah. Timur, barat, arah ar mana pun. Ha Allah. Allah suruh Nabi mengadap kot tu. Nabi ikut je kot tu. Allah suruh Nabi mengadap kot ni. Nabi ikut. Nabi mengikut arahan Allah imtithalu awamirillah. Nabi patuh timur barat, ha Allah. Utara selatan, ha Allah. Ikut suka Allah nak suruh semayang kat mana pun sebab kita bukan sembah Kaabah, kita bukan sembah Masjid aqsa Kita mematuhi perintah Allah. Hak tu pentaktikah? Ah ha, macam tulah lebih kuat. Qul, kalau ni pepetikah, katakan kepada mereka, lillahi al-mashriq wal maghrib. Milik Allah. Timur Barat Utara Selatan Usul Utara Selatan Ha Allah Allah nak suruh mengadap ke langit pun Mengadap lah Allah nak suruh mengadap ke mana pun Ikutlah Kita sembah Allah Bukan kita sembah Aqsa ke Palestin ke Kaabah ke kan? Kita Arah tu hanya nak menyatu padukan umat Allah suruh mengadap Kaabah Semua pakat semayang satu kiblat Nak bagi satu arah Satu tempat sujud Itu je Ha, baik. jadi memang orang-orang bodoh ni. Siapa sufahak? Yahudi. Siapa lagi? Orang munafik. Siapa lagi? Musyriki Mekah. Mereka tu sufahak Ni juzuk kedua ni. Saya kul ni. Kan orang tua-tua dulu. ah ha, dia, dia bukan tahu juzuk pertama, juzuk kedua. Bukan tak tahu. Dia tak sebut. Dia kata hang baca Quran juzuk apa? Juzuk Alif Lamim lah. Ha, Lamim tu juzuk pertama. Hanat lagi juzuk saya kul. Ah juzuk saya tu kira juzuk kedua. Ah dia tanya anak dia sampai ke lantana. Lantana tu juzuk ketiga tu. <laughs> dia tak sebut juzuk ketiga, juzuk kedua. Dia main juzuk saya juzuk lantana, juzuk tilka. Kan? Bisa tak? Kita sembang dengan orang tua, tua dulu-dulu gitulah. juzuk saya ni permulaan juzuk kedua. Dia panggil juzuk saya dia ambil ayat saya akan berkata, akan kecam akan kecam Nabi ni. Golongan sufahak bodoh ni pun. Mereka memang. Mereka tanya tu sebiji. Ma wallahum an qiblatihimu allati kanu alaiha. Mereka tak dan nak tanya lagi Allah tahu dah. Allah dedahkan soalan mereka. Allah Ta'ala kata jika mereka kata dekat kamu. Apa sebab yang menjadikan orang-orang Islam berpaling dari kiblat yang mereka mengadapnya selama ini? Kalau soalan tu keluar, Qul katakanlah wahai Muhammad. Jawab kat mereka. Ini mu'jizat Quran. ah ha, mu'jizat Quran. Tak dan ni pun nak kata lagi Quran habak dah. Apa ni pun nak kata pun Quran habak dah. Dan ni pun memang kata sebiji macam Quran. Ni pun pe, petikai Nabi. Ni pun kata, Ma wallahu an qiblatihimul wa alaiha. Ayat tu lah dia bercakap. Nabi tahu dah tak ada ni pun nak tanya. Nabi tahu siap dengan jawapan Allah bagi. Qul. kalau ni pun cakap soalan tu ini. Soalan begini jawapan begini. Ha. Apa lagi? Qul. lillahi al-mashriq wal-maghrib. Katakanlah wahai Muhammad. Timur dan barat adalah kepunyaan Allah. Ikut suka Allah. Ha? Dia nak suruh mengadap ke mana pun. Yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Dia memberi petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya ke jalan yang lurus. Yahudi dia buat-buat tak tahu dalam kitab dia habang dah Nabi akhir zaman semayang dua arah berbeza dengan nabi-nabi sebelum tu. Dia tahu dah ini membuktikan kebenaran dalam ilun nubuwah, bukti-bukti kenabian Nabi Muhammad. Betul ya lah tu. Dia buat-buat bodoh. Memang bodoh sungguh lah buat-buat bodoh. hmm. Ya ini uh, ulama usul kata ini uh, mansuh pertama dalam syariat. Mansuh ni ada banyak. an wal mansuh fil Quran wal hadis ni ada banyak. Ha, ini maudhu tajuk pertama pemansuhan arah arah kiblat. Ha gitu. Kisah di sebalik ayat ini. Bila mansuh ni uh, sebelum perang Badar. Ada riwayat sebulan sebelum Perang Badar. Iaitu bulan Syaban lah. Badar bulan Ramadan. Tahun kedua hijrah. Tahun kedua hijrah. Ada riwayat kata dua bulan sebelum Badar. Ia ni bulan Rejab lah. Kan Rejab Syaban betul Ramadan tu berlaku Perang Badar. Kira Nabi sempat lah semayang tahun pertama dan tahun kedua tu 16 bulan, 17 bulan, setahun setengah lah Nabi semayang menghadap Baitul Maqdis. Dan saya hurai dah sebelum hijrah tu, Nabi menghadap Kaabah dan Nabi menggabungkan antara Kaabah dengan Baitul Maqdis kerana semayang dekat pintu Kaabah, semayang arah tu menghadap Kaabah pun ya, menghadap Aqsa pun ya juga. Dua dalam satu. Hmm. Baik. Ini mansuh nak. Di sudut rokaat solat pun serupa juga ulama bincang. Rokaat. Tapi ini dalam hadislah. Hak kita cerita pemansuhan pertama dalam Quran ialah tahwilul qiblah, perubahan kiblat. Hak tu mula-mula dalam Quran. Kita jumpa. Dalam hadis, diceritakan tentang rakaat. Waktu Nabi di Mekah, waktu Nabi di Mekah, Nabi semayang semua dua rakaat. Zohor dua rakaat, asar dua rakaat, Maghrib dua rakaat, Isya dua rakaat, Subuh pun dua rakaat. Nabi belajar daripada Jibril semua dua rakaat. Uh, Zuhur dua rakaat, dua. Asar dua, Maghrib dua. Isya dua, Subuh dua. Subuh memang lah pun dua. Kan? Dulu semua dua. Ringkas. Okey. Kemudian Nabi berhijrah ke Madinah, elok sampai Madinah Nabi pun duduk di Madinah buat rumah semua di rumah Madinah. Allah Ta'ala suruh tambah. Ini mansuh ni dicerita dalam hadis. Rakaat solat itu ditambah. Hak mana dua jadi empat. Zahar waktu di Mekah. Dua rakaat. Nabi dah duduk di Madinah. Allah Ta'ala tambah dua lagi. Jadi empat. Tu yang ada tahiyat awal tu perenggan. Dua hak asai. Dua hak tambah. Kan ada tahiyat awal. Tahiyat awal tak wajib. Sunat tapi di tahiyat awal nak bagi tahu dulu dua aja. Lah kena tambah dua lagi jadi jadi empat. Asar pun serupa. Dulu dua tambah dua lagi berapa? Empat. Ah maghrib Allah Taala suruh tambah satu. Dua hak asal tambah satu jadi berapa? Tiga. Tu ada tahiyat awal tu. Dua baca deras, satu baca pelan kalau kita jadi imam. Malam malam maghrib Insya asalnya dua waktu Nabi di Mekah lepas Nabi hijrah duduk di Madinah insya jadi empat rakaat arba rakaat empat rakaat dua hak asal dua hak tambah subuh tak ada tambah apa lah dia stay macam tu lah tidak mengalami perubahan kemudian bila Nabi nak musafir Nabi pergi perang ke pergi sana pergi musafir Allah Ta'ala turun ayat Boleh dipendekkan Yang empat boleh kembali kepada asalnya dua La junaha alaikum An taqsuru minas salah Tidak mengapa Iza darabtum fil ar Apabila kamu berkelana Musafir di muka bumi Allah La junaha alaikum Tidak menjadi kesalahan An taqsuru Kamu memendekkan Uh, Memendekkan apa? Memendekkan solat. Antak suruh solat Kamu pendekkan solat. Hak empat lah. Salawat, salawatul ruba'iyah. Salat hak jenis pak rokaat. Boleh dipendekkan jadi dua. Kembali kepada rokaat asalnya. Ini juga nasih mansuh. Tapi dalam hadis lah. Hak uh, dalam Quran ni. Hak ni lah. Tahwilul Qiblah. Dijelaskan dalam Quran. Surah Al-Baqarah ayat 142. Dalam hadis banyak Di sudut cuci ni Cuci najis Kalau kita baca hadis Di awal Islam Kalau terpijak najis Kita kena basuh Kita kena basuh tujuh kali Tujuh kali basuh Bukan anjing babi Tek ayam pun kena basuh tujuh kali Tujuh kali Kemudian diringankan Basuh sekali pun tak apa dah Cuma sunat tiga kali Sekali pun tak apa Bagi hilang bau rasa warna okey dah Tapi sunat kita jurih lagi dua kali bagi jadi tiga. Mandi wajib asalnya tiga kali. Dah mandi rata ayak dah, buka pula shower. Mandi lagi sekali, mandi lagi sekali. Tiga kali mandi wajib. Kemudian dimansuhkan. mandi sekali sudah. Yang penting rata. Lagu ha, tu. Ini semua dalam dalam hadis. Ada nasih mansuhnya. Baik kita sambung tajuk kita ni keterangan kisah di sebalik ayat ini. Ayat ini ditujukan kepada orang-orang munafik, musyrikin dan munafiqin. Inilah sufaha. Ia merupakan jawapan Allah kepada mereka yang memperolokkan perubahan kiblat orang Islam dari Baitul Maqdis ke Kaabah. Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah dan Allah memerintahkan agar mengadap Baitul Maqdis untuk menjinak hati Yahudi di Madinah agar mereka mudah menerima Islam. Masuk Islam. Kalau tak masuk Islam pun hidup harmoni aman damai. Maka Rasulullah pun mengadap Baitul Maqdis selama beberapa bulan. Berapa bulan tu saya sebut dah tadi? 16 bulan atau 17 bulan. Namun Yahudi selalu mengejek Nabi dan sahabat dengan mengatakan mereka meniru kiblat kita tetapi tidak mahu mengikuti agama kita. Jiwa Rasulullah rasa tersepit dengan ejekan dan penghinaan itu. Baginda sangat ingin kembali ke kiblat Nabi Ibrahim. Kaabah lah. Kaabah yang dibina oleh Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail. Baginda kerap kali memandang ke langit menanti turunnya wahyu أَعَرَّكُمْ كمبالي عَدَبْ كَأَرَهُ كَعْبَهُ ترون لَهُ آيَةً بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قَدْ نرى تَقْلُبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنْوَلِيَنَكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِيْ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وان الذين اوتوا الكتاب ليعلمون انه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون سوره البقره ايات 144 maksudnya kerap kali Ini satu terjemahan kerap kali Nabi duduk berdoa ke langit Ada terjemahan kata tak lah, tak lah selalu Takkanlah tiap-tiap hari Nabi duduk langut, langut, langut Pagi, tengah hari, petang, malam duduk langut atas Tak berhenti-berhenti dah Ada yang kata lama-lama sekali Nabi langut Selang dua hari, selang sehari, selang tiga hari ke Nabi duduk langut, tengok langit Nabi beradab, Nabi tak doa Ya Allah saya tak mau semayang ku Aqsa, saya nak semayang ku Kaabah. Nabi tak doa macam tu. Sebab Kan hak Allah. Ikut suka Allah nak suruh ke mana pun. Allah suruh ke aqsa walaupun orang ejek semayang juga. Nabi bukan macam kita nak angkat tangan, nak tadah tangan. Ya Allah. Tak sanggup dah dicerca, dikecam. Ya Allah. Palingkan. Nabi bukan jenis tu. Macam nak memaksa Tuhan pula. Nabi hanya langut, dongak ke langit. Dongak Nabi ni kerap kali ke? Ha, ni student saya ni yang tulis kisah ni. Dia pun ambil copy paste ayat Quran dengan terjemahan sekali. Mengikut ulama tafsir taklah sampai kerap kali kan? Maksudnya kerap kali ha kita nak komentar dekat perkataan kerap kali. Taklah kerap sangat. Nabi ada banyak kerja lagi takkan duk kerja langut, langut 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 langit tengok langit tengok langit. Sebab qad masuk kat fa'il mudhari' tu nara. Qad nara. Orang mengaji syarat dia tahulah. Qad ada makna sesungguhnya ada makna kadang-kadang. Qad kalau gabungan dengan fi'il mudhari' maknanya li Kadang-kadang kami tengok kamu mendongak ke langit. Taklah selalu, taklah kerap kali. Ha, macam seminggu sekali kan Nabi tengok langit. Harap sangatlah kalau kalau ada wahyu turun menyuruh Nabi semayang ke arah Kaabah. Qad kalau masuk fi'il madhi ma dia jadi sesungguhnya. Qad masuk ke fi'il mudhari' Qad yanamu Zaidun. Kadang-kadang Zaid tidur fil fasli dalam kelas. Qad yanamu Zaidun kadang-kadang tak selalu. Kadang-kadang Zaid tidur dalam kelas. Qad dengan yanam yang Qad dengan nara bukan Qad ra'aina. Kalau Qad ra'aina sesungguhnya kami melihat kami lihat sungguh-sungguh kerak kali engkau mengadak ke langit yang ni jarang-jarang Itu nah, kita kena tengok hmm? ha, tak apalah ni pelajar saya ni depa copy paste ya depa letak ya Quran depa ambil terjemahan daripada terjemahan mana-mana kitab tafsir terjemah Quran ha, tetapi kalau kita perhati renung qad narah jarang-jaranglah sekali-sekala kami tengok kamu taqalluba wajhika fis-sama' kamu mel uh, kami melihat engkau wahai Muhammad uh, menengadah melangut ke langit mendongak ke langit maka kami benar engkau berpaling kami izinkan kau berpaling menghadap kiblat yang kau sukai oleh itu palingkan mukamu ke arah Masjidil Haram tempat letaknya Kaabah. Ah ha, Nabi Allah Taala bukan takkan izin Allah suruh pula. Suruh menghadap Kaabah. Dan di mana sahaja kamu berada maka hadapkanlah muka kamu ke arahnya. Ha, duk mana negara pun kena menghadap Kaabah lah. Itulah kiblat kita. Hmm. Jadi Baitul Maqdis itu dipanggil Ulal Qiblatain. Ah ha ulal qiblatain qiblat pertama yang kedua dia juga mi'raj rasul nabi kita nak naik ke langit nabi kita pergi baitul maqdis dulu semayang di baitul maqdis jadi imam kepada para anbiya dia tempat nabi kita memulakan perjalanan langit mi'raj isra dan mi'raj jadi kita kena ingatlah hak tu hak orang Islam punya diceroboh ditawan oleh Yahudi Hmm, itu tujuan Allah Ta'ala kaitkan pensyariatan salat dengan Isra' Mi'raj dengan Baitul Maqdis Masjid Al-Aqsa. Sesungguhnya orang-orang Yahudi dan Nasrani yang telah diberi kitab, ni pada kitab, mereka mengetahui bahawa perkara berkiblat ke Kaabah itu adalah perkara yang benar daripada Tuhan mereka. Dan Allah tidak sekali-kali lalai akan apa yang mereka lakukan. Setelah perubahan kiblat berlaku, maka orang-orang munafik dan Yahudi termasuk orang musyriki Mekah bertanya, ha, soalan tu, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Soalan tu Allah tahu dah. Allah nak zahirkan Dan Allah juga nak menapis ada di kalangan orang beriman yang tak boleh terima Nabi. Saat semayang kot ni, semayang kot ni kan ha, Jadi ini suatu penapisan, satu ujian ha, Lina'lama man yattabi'ur rasul Mimman yang qalibu ala aqibaih Dalam ayat yang lain Kami buat ni Kami kami tahu dah Lina'lam tu mana Kami nak menzahirkan ilmu kami Siapa yang betul-betul setia ikut Nabi Dan siapa yang berpaling tadah Man yattabi'ur rasul Aa, dan siapa yang yang qalibu ala aqibai bukan Allah baru tahu oh dia ni setia dengan nabi dia ni berpaling tadah bukan Allah baru tahu Allah tahu dah Allah nak zahirkan apa yang Allah tahu tu kepada nabi yang belum tahu barulah nabi tahu oh inilah penyokong setia aku bila diuji macam tu la kabiratu nak ubah ni memang berat besar tajuk besar orang cerca, orang kecam ni. Eh. Dan Allah Ta'ala kata, kita boleh tapih tengok siapa yang betul-betul ikut Nabi, siapa yang berpaling tadah. Ha, gitu. Orang munafik, ha, mereka akan cerca Nabi. Ha, di situ boleh nampak ha. Siapa sokong Nabi betul-betul, siapa yang berpaling tadah. Jadi orang munafik, orang Yahudi, orang musyrik ini, mereka kata apa? Apa yang menyebabkan mereka tidak tetap, tak konsisten lah. U-turn lah, no. orang bagi U-turn. Qiblat mereka selalu berubah. Sekejap ke sana, sekejap ke mari. Mula Kaabah, lepas tu Baitul Maqdis, lepas tu Kaabah balik. Apa ni? Tak istiqomah. <laughs> Lantas Allah terus menurunkan ayat ini sebagai jawapan. Sebelum mereka pun nak petikai, Allah bagi jawapan lah. Kepada pertanyaan mereka yang sengaja untuk meragukan umat Islam. Sesungguhnya timur dan barat itu milik Allah. Terserahlah kepada Allah untuk menetapkan arah kiblat mengikut kehendaknya. Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata ketika umat Islam sedang solat subuh di Quba. Ha, aku buat subuh. Quba esok tu. Hak masjid kiblat ni dapat info waktu duduk tengah sembahyang Zuhur atau Asar. Ha, jadi peristiwa perubahan kiblat ni dua hari. Hari pertama di masjid dua kiblat tu no. kalau kita pergi umrah kan selalu dibawa kan masjid dua kiblat. Tapi bah ada, ada dia tak mau berhenti dia lalu dia bang tu tu masjid dua kiblat. Hak tu sembahyang Zuhur atau Asar. Mereka mereka berubah tu tengah duk rokok. Tengah duk rokok dapat turun wahyu ada orang mai habaq kata Allah mengarahkan kita semayang menghadap Kaabah. Nepo duk tengah rokok tu pakak pusing. Ah pusing menghadap Kaabah. Yang asalnya ni pun duk tengah semayang tu menghadap Baitul Maqdis tu satu peristiwa. Hak kubur ni esok tu baru ni dapat. Ni dapat info lambat. Ni pun subuh tu. Ketika nak semayang subuh baru ada orang mehabak. Putusan Nabi. Sorang ya eh? Nabi. Ha, yang ni kalau dalam usul fit dia panggil khabarul wahid. Ataupun ahad. Hadithul ahad. Boleh diterima kalau orang tu siqah. Nabi hantar seorang pi habaq kat ni pun jangan semain subuh menghadap aqsa. Allah suruh menghadap Kaabah maka mereka semayang menghadap Kaabah bermula semayang subuh. Ha, itu Masjid Quba. Satu lagi yang ulama bincang. Tak apa kan mereka ni? Sedangkan di kawasan Qiblatain tu, Masjid Qiblatain, mereka ni asak dah semayang. Asak dah semayang menghadap Kaabah dah. Asak maghrib insya. Hak Nipah ni tak dapat info, hak kubah ni. Nipah duk semayang menghadap Aqsa lagi. Asak, As Maghrib, insya. Subuh tu baru Nipah perbetul semayang menghadap Kaabah. Tak apa lah. Ha, Dalam ilmu usul fiqh, sesuatu pemansuhan itu, jika belum diketahui, maka dia ikut hukum lama. Penduduk kubah, Nipah tak dapat maklumat. Jadi, Nipah tak menerima lagi pemansuhan itu maka mereka semaya asar, semaya maghrib, semaya insya mengadap aqsa, tak apalah. Sah salat mereka. Nabi pun tak suruh ni pak Subuh baru ni dapat tahu oh, kena mengadap Kaabah. Daripada kemarin lagi kena mengadap Kaabah dah daripada petang kemarin, asar kemarin lagi kami tak tahu. Maka subuh tu ni pun semaya mengadap kiblat. Nabi tak suruh pun ni pak qada uh, asar. Maghrib insya kerana mansuh ini jika belum diketahui, belum sampai maklumat, sampai ilmu, belum sampai info, belum sah mansuh itu. Jadi ni pada dapat tahu subuh, ni pun mula semayar subuh menghadap ke arah Kaabah Mekah. Ha gitu. Kita kan duk pergi Mekah, eh? Ya? duk umrah kita pergi kan Masjid Quba. Ha, Masjid Quba pun aa, dia ada dua kiblatnya. Ha, dia ada dua kiblat asai semayang menghadap aqsa kemudian bertukar semayang menghadap kaabah ni pun mula ubah tu time subuh sedangkan di masjid kiblatain tu dah mula daripada asar lagi Asak maghrib Asak maghrib insya lagi kan tak apalah ni pun tak tahu bukan jauh pun tapi biasalah zaman tu tak ada whatsapp tak ada perhubungan nak kena hantar orang pihak kan jadi lagi tak tahu boleh terus buat ibadat cara cara lama ikut kiblat yang lama Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata ketika umat Islam sedang solat subuh di Quba tiba-tiba datang kepada mereka seorang lelaki ini dalam agama kita panggil apa khabarul ahad Aa, ada seorang utusan seorang lelaki memberitahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diperintahkan menghadap ke kedua kali itu ke arah Kaabah. Maka orang-orang yang waktu itu sedang solat solat subuh menghadap Baitul Maqdis segala beralih menghadap ke arah Kaabah. Ini tengah duduk berdiri itu ini pun pusing menghadap Kaabah. Imam Ibn Kathir pula menyatakan bahawa sebahagian ahli tafsir menyebut bahawa perubahan kiblat itu berlaku ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang solat Zuhur. Ada kata Zuhur, ada kata Asar. Maknanya sehari sebelum ni. Hak kubak tu subuh, hak ni sehari sebelum Zuhur atau Asar di Masjid Bani Salimah yang sekarang dipanggil Masjid Qiblatain. Yaitu pada rakaat kedua. Sehingga masjid itu kemudian dinamakan Masjid Qiblataini, dua kiblat. Adapun penduduk Quba mereka diberitahu tentang perubahan kiblat itu pada hari yang kedua. Selepas terjadinya perubahan kiblat ini, para sahabat tertanya-tanya bagaimanakah keadaan orang-orang yang telah mati sebelum perubahan kiblat. Apakah solat mereka sebelum ini diterima oleh Allah Ta'ala? Mereka takut. Ha? Takut ayah-ayah ni pun yang dah mati. Allah terima terimakan solat. Sebab selama ni duk solat menghadap Betul Maqdis. Ni pun mati sebelum dimansuhkan adakah apakah solat mereka diterima oleh Allah maka Allah menurunkan ayat berkaitan perkara ini Allah Taala sebut wama kana Allah liyadhi' imanakum tang perkataan imanakum tu di sudut tafsirnya ialah solat wama kana Allah liyadhi' salawatikum ataupun salatakum Allah tidak mensia-siakan solat kamu. Siapa hak mati sebelum ni pun tak apa. Benda yang sama juga bila Allah mengharamkan arak, dulu halal arak. Bila turun ayat haram arak, maka sahabat ni banyak yang sedih kerana ayah ni pun minum arak, mati dah. Sebelum diharamkan arak, macam mana kena seksa ke? Sebab arak dia duk minum sebelum diharamkan. Ha, macam tu juga Allah kata tak apa yang minum sebelum diharamkan tak apa jangan minum lepas diharam. Jadi kenapa ulama tafsir buat soalan kenapa disebut imanakum padahal maudhu' tajuk kita ialah tajuk solat. Sepatutnya wama kana Allah liyudi'a salatakum. Dan Allah tidak akan menghilangkan tidak akan mensia-siakan pahala solat kamu kan? Ha sepatutnya macam tu disebut di, disebut iman di tempat solat. Ha, kerana solat kita ni solat kita ni menzahirkan iman. Macam mana tu? Solat kita tu iman. Iman kan dia atas apa makna iman? Tasdiq bil qalb, percaya sepenuh hati, percaya. Percaya malaikat, percaya syurga, neraka, beriman. Percaya dengan hati, Lepas percaya apa? Iqrar bil lisan. Orang kalau nak masuk Islam dia kena ikrar dengan lidah. Asyhadu mengucap dua kali syahadah. Pengakuan dengan lidah. Mengaku sepenuh hati, mengucap dengan lidah lagi wal amal bil jawarih dan dia kena buat amalan dengan anggota badan. Baru iman. Solat kita pun serupa. Solat kita ni dia ada benda hati kena niat, kena khusyuk tu amalan hati. Kemudian ada pengakuan dengan mulut. Kita kena ada rukun qawli. Baca fatihah. Baca tahiyat. Selawat kat Nabi. Bagi salam ni guna mulut. Khosyuk hati. Niat hati. Takbir tu ikhram. Niat tu hati. Dan ada pergerakan badan kita. Kita berdiri, tunduk, rokok, duduk, sujud. Al-amal bil jawarih. Beramal dengan anggota badan. Jadi ada niat, ada niat Ada bacaan Ada pergerakan tubuh Maka salat kita ini Sama macam iman Hakikat iman tu Menyerupai hakikat salat Maka Allah guna tashbih perumpamaan Allah tak sia-siakan iman kamu yakni Allah tak sia-siakan salat kamu Kamu duduk salat mengadap Aqsa tu betul Cuma lah Allah ubah Hak dulu pun sah Mansuh bukan mana hak dulu tak sah, lah sah. Dulu pun sah, cuma Allah ubah arah qiblat. Nah, jadi, jangan bimbang lah. Wa ma Allah li yudhi'a imanakum. Ia ni, Allah tak sia-siakan salat kamu. Hak betul. Inna bin binna sila ra'ufur rahim. Sesungguhnya, Allah amat melimpah belas kasihan. Amat penyantun. Amat baik rahim dan rahmatnya kepada orang-orang yang beriman sangat penyayang. Uh, Wallahu a'lam bisawab. Rujukan tafsir Al-Munir Syekhuna Al-Ustaz Dr. Mustafa Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah. Salah seorang ulama ulama Syria yang telah meninggal dunia. Uh, Mudah-mudahan Allah Taala bagi kita faham ayat-ayat Quran. Tak banyak pun tak apa. Ayat-ayat yang kita baca tu kita dapat faham terjemahan maknanya, tafsirannya insyaAllah. Sampai dekat tu dulu. Esok pagi panjang umat kita sambung. Kisah yang ketiga. Sanggup menipu walaupun depan Allah. Ini cerita kaki tipu, depan Allah pun dia nak penipu juga. Dia nak bohong juga. Sehingga akhirnya Allah kunci mulut tak boleh bercakap lagi insyaAllah. Mudah-mudahan Allah bagi kefahaman kepada kita supaya nilai bacaan Al-Quran kita baca dengan tajwid, dengan fasahah, dengan bacaan yang fasih, tartil. Dalam masa yang sama kita faham terjemahan, maknanya, huraian tafsirnya supaya Allah Ta'ala jadikan kita ahli Quran dan kita mendapat syafaat Quran insyaAllah. Subhanakallahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته